Tan Sri, boleh bagi komen berkenaan IPCC Tan Sri, bagaimana penerimaan ini dari segi okey, IPCC yang telah pun apa ni telah pun ditaklimatkan kepada saya draftnya tadi yang telah pun dibentangkan untuk first reading tadi apa ni. Bagi saya semangat daripada mula lagi desakan-desakan daripada mereka yang berkepentingan NGO-NGO ini supaya ada satu badan bebas dapat memantau perjalanan PDRM ini. So di dalam IPCC ini wujud peranan tersebut. So usaha untuk apa ni dihebahkan ke bawah sedang berjalan. Apabila saya teliti kandungan IPCC itu, saya berpuas hati. Saya nampak di situ ada peranan-peranan IPCC ini sebagai pemantau itu ada. Hanya kuasa-kuasa berhubung dengan disiplin ini tadi, ya. Disiplin ini kalau IPCMC, badan tersebut mempunyai suruhanjaya tersebut mempunyai kuasa-kuasa disiplin, ya. Tetapi bagi IPCC, ia tidak ada. Ia sebagai oversight body. Tetapi ada peranan-peranan di dalam itu yang tidak mengatakan bahawa ia tidak bebas, ya. Ada peruntukan-peruntukan di dalam draft undang-undang tersebut, ada peranan IPCC. So, dan di pihak polis pula ada pula peruntukan-peruntukan di mana mewajibkan pihak polis untuk melaporkan satu-satu kejadian, ya, yang menarik perhatian. Ada tiga perkara itu yang menjadi tumpuan sebelum ini, iaitu kematian dalam lokap misalnya, ya. Lepas tu seks di dalam lokap, ya. Penganiayaan kanak-kanak di dalam lokap. Ada tiga perkara itu. Jadi undang-undang dalam IPCC ini tadi, ya, mewajibkan PDRM melaporkan kepada Suruhanjaya. Tidak boleh lindungi-lindunginya. Dan terpulang kepada Suruhanjaya untuk menetapkan siapa nak menyiasat. Oh, itu yang saya nampakkan ada keseimbangannya di situ. So terpulanglah kepada parlimen nanti apabila yang didebatkan, sekiranya ada pertambahan ataupun ada yang dikurangkan, itu pulang pada mereka. Tetapi bagi saya, ya, bagi saya, saya mengalu-alukan, ya, penubuhan apa juga badan untuk nak memantau PDRM. Sebab saya bersangka baik, saya tidak ada niat untuk nak membawa PDRM ini untuk melakukan jenayah ke apa. Jadi kalau nak tubuh pun apa, tubuhlah, ya. Hanya biarlah ahli-ahli parlimen berdebat and fine tune undang-undang tersebut. Sama ada dia diterima atau tidak, itu pulang pada mereka. Tapi pada saya terima apa saja, ya. Hanya dalam IPCC, perkara-perkara yang menjadi tentangan sebelum ni, concern, ya, yang menjadi concern kepada PDRM telah pun diaddress di dalam undang-undang tersebut. Jadi kami berpuas hati.